This is second channel, Guardian of the Galaxy Crew. I'm Groot. This is, I think it's volume 2, yeah, volume 2. So we have two channel coming. Groot, and of course we have two channel coming. We have Venom. So this is Baby Groot, I think. Yeah, Baby Groot. Who was
Lagu Indo, tengah dengar lagu Indo sedap. Ah, malam ni nak tengok movie apa, Pak? Ya. Ha? Mana? Ha? Yang susah pun nak, Rok. Aku takut you tengok light dalam gelap. Terus. Ha? Ah, malam ni nak tengok movie apa? Cari. Ha? Tengoklah apa. Mantap, Mak. Mesti just kejap. Mak you pergi ni, kan ni? Dengar-dengar lagu Indo sedap ni. Sedap lagu DJ. Nah, lepas ni mesti lagu tu.
Sedih.